Hai, assalamualaikum dan salam sejahtera kepada anda semua, pengunjung website gadgetsihat.com yang dibawakan khas oleh Farmasi Azara Tanjung Karang. Baik, pada video kali ini kita akan mempelajari cara bagaimana untuk kita memahami bacaan tekanan darah kita. Baik. Uh, secara asasnya okey tekanan darah ini kebiasaannya klinik sama ada nujur rawat uh, doktor pembantu uh, doktor ataupun ahli farmasi bila mereka menyukat bacaan ataupun pam tekanan darah kita kita akan dapat dua bacaan yang biasanya orang awam sebut bacaan atas bacaan bawah. Kalau biasanya kalau orang orang bahagian kesihatan akan sebut sistolik yang di atas itu di bawah itu kita panggil diastolik. Okey, SBP dan uh, DBP. Alright, SBP DBP. Systolic blood pressure, diastolic blood pressure. Okey, apakah bezanya? Sistolik adalah bacaan di mana kita dapat tahu bahawa tekanan darah yang ada di keliling badan kita, maksudnya di salur darah luar kita. Okey, maksudnya jantung kita pam, kemudian pam yang jantung yang telah pam darah keluar daripada jantung itu akan bergerak ke salur-salur darah kecil di bahagian badan-badan kita yang lain, di organ badan kita lain. Dalam kes ini di bahagian lengan kita lah. So kita dapat tahu berapakah tekanan yang, tekanan yang diberikan oleh uh, darah yang bergerak di bahagian salur darah kecil di lengan kita. Di situ kita akan tahu sistolik. Okey. Manakala diastolik adalah tekanan yang daripada luar itu masuk dia pam ke bahagian Jantung kita berapa kuat daripada darah tu patah balik masuk ke jantung kita, okay? Baik, itu secara mudah faham. Kedua-dua bacaan ini apabila tinggi sama ada sistolik ataupun diastolik, dia akan memberikan indikator awal bahawa kita mengalami tekanan darah yang tidak stabil dan perlukan tindakan lanjut. Okey. Bagaimana sesuatu tindakan lanjut itu diambil adalah berdasarkan bagaimana purata ataupun kekerapan aa, bacaan tekanan darah kita. Sekiranya dalam satu minggu itu berterusan kita suka tekanan darah dia sama ada sistolik dan diastolik dia itu tinggi selama seminggu berturut-turut setiap hari kita dapat purata tinggi maka kita perlukan rawatan susulan mengikut keadaan pesakit itu. Dalam kes ini, doktor akan ataupun pegawai perubatan akan mengambil langkah yang sesuai dengan keadaan tekanan darah kita. Okey, dalam video ini saya tidak akan menerangkan lebih lanjut secara detail apa tindakan-tindakan susulan itu cuma anda boleh dapatkan nasihat itu di farmasi-farmasi yang berdekatan ataupun di klinik-klinik yang berdekatan dengan anda sama ada klinik swasta ataupun kerajaan ataupun hospital kerajaan atau hospital swasta untuk anda dapatkan maklumat lebih lanjut sekiranya bacaan tekanan darah anda tidak normal ataupun terlalu tinggi. Baik, untuk video ini saya akan terangkan bagaimana untuk anda yang menggunakan mesin ini Secara mudahnya memahami anda berada dalam posisi yang mana tekanan darah anda. Okey? Kita bahagikan klasifikasi tekanan darah ini kepada empat. Ini kita refer dia daripada World Health Organization ataupun uh, organisasi kesihatan sedunia yang mana dia mengeluarkan satu panduan khas atau mengguideline untuk kita memahami bacaan tekanan darah kita secara umum. Baik. Yang pertama adalah normal eh normal. Okey bacaan normal iaitu SBP dia ataupun sistolik dia adalah 120 dan ke bawah. Okey. Dan diastolik adalah 80 dan ke bawah. Okey maksudnya 120 ke bawah 80 ke bawah. Bagi orang yang Uh, mendapat bacaan contohnya 119 118 117 ataupun 120 atau 119 ataupun yang distolik ni adalah uh, 79 uh, 70 uh, so kategori ni dia adalah berada dalam keadaan normal maksudnya salur darahnya itu uh, ataupun tekanan darah yang keluar dan masuk semula patah balik ke ke jantung itu semua dalam keadaan yang normal dan lancar mudah-mudah masanya lancar tak ada uh, blockage ataupun tak ada halangan kepada darah yang dipam daripada jantung keluar ke salur darah itu tidak ada halangan, tak ada laluan yang sempit maka laluan tu pun smooth je, lancar je uh, so itu yang kita boleh faham lah bila bacaan tu normal ok, pre-hypertension uh, yang, kelas yang kedua adalah dia naik sikit pre-hypertension iaitu dia dah mula ada sikit naik iaitu 120 hingga 139 untuk sistolik dan diastolic adalah 80 hingga 89. Okey, dia dah mula naik. Okey, dia naik sekitar 19 kat situ. Okey, bila dia meningkat se sehingga contoh 130 untuk sistolik. Okey, dia contoh 130. Okey. Dia berada dalam keadaan bacaan ini, dia lebih pada 120 tapi kurang pada 139 So dia ada berada pada pre hypertension. Maksudnya fasa awal ada tekanan darah. Maksudnya dia masih dalam fasa berjaga-jagalah. Maksudnya a kemungkinan ada banyak faktor kenapa dia naik sama ada dia kurang tidur, keletihan yang melampau, stres yang melampau ataupun baru lepas sukan ataupun baru lepas sibuk menyelesaikan pelbagai tugasan. So, memang ni akan akan naik sedikit lah. So, untuk orang yang ini, kita tak boleh kata putuskan dia terus ada tekanan darah tinggi lah. Dan serta-merta kena makan ubat, tidak semestinya. Dia perlukan rawatan lanjutan ataupun semakan ataupun sukatan tekanan darah ni tu secara kerap. Paling kurang kita boleh dapat faham selama seminggu. Alright? So, kalau ini berada dalam... Kalau dia selalu stres, dia kena pastikan kurangkan stres. Kalau dia berada... Dia kurang tidur, pastikan cukup tidur. Kalau keletihan, pastikan rehat. Okay? Ha, macam tu Tapi kalau berterusan Bermaksud ada sesuatu yang kita boleh faham Kemungkinan ha, Mungkin dari segi kolesterol dia Kolesterol level dia Ataupun tahap kolesterol yang ada Di bahagian salur darah kecil Dan jantung itu sudah mula Membentuk hingga menyebabkan Laluan itu sempit Bila laluan sempit Macam pipe air lah Bila terhadap halangan Dia akan mula ada tekanan Di bahagian yang sempit itu Okay So untuk orang yang pre-hypertension ini kita sarankan pastikan uh, buat semakan ataupun buat uh, ujian cek menggunakan mesin itu secara kerap supaya kita dapat pattern. Contoh so, dalam satu minggu kita dapat bacaan uh, lepas dah cek selama lima hari berturut-turut bacaan kita adalah purata 100 seratus uh, sembilan belas. Okey, lepas kita dah kita totalkan semua, lepas tu kita bahagi selama lima hari punya bacaan, lepas kita ambil bacaan 5 hari kemudian kita pecah bahagi kepada lima bacaan kita akan dapat purata sebab kadang-kadang ada hari yang kita naik 130 ada yang tiba-tiba jadi 125 ada yang lusa pula tiba-tiba jadi um, 119 so dia akan jadi tengok purata uh, macam tu Okay, seterusnya adalah kita tengok pada stage yang uh, up, naik sikit daripada pre hypertension iaitu stage 1 uh, dia dah mula stage 1 ni dah mula ada klasifikasi kita klasifikasinya sebagai dia dah mengalami tekanan darah tinggi lah. Okey, apabila bacaannya melebihi daripada 139 iaitu 140 hingga 159 untuk sistolik manakala diastolik adalah 90 hingga 99. Jika kedua-duanya ini iaitu sistolik dan diastoliknya meningkat naik, pada bacaan ini di antara 140 hingga 159 contoh 145 dan ini adalah 95 so kita akan katakan dia ada kemungkinan kalau kali pertama check dia ada kemungkinan ada tekanan darah tinggi okey tekanan darah tinggi pada tahap 1 okey tahap 1 maksudnya bukanlah tak berbahaya maksudnya masih ada risiko cuma kita sarankan dia jumpa pakar perubatan ataupun pegawai kesihatan di klinik berdekatan sama ada swasta atau kerajaan untuk buat lanjutan semakan makan, lanjutan cek iaitu jumpa doktor nyatakan saya cek tekanan darah saya di rumah bacaan saya dua hari ataupun tiga hari berturut-turut berada pada bacaan ini apa yang perlu saya buat ataupun jangan tunggu terlampau lama kalau dah sudah tinggi tu kalau kita memang tak pernah makan ubat ataupun tak pernah buat cek, cek doktor pastikan kita cepat-cepat ambil tindakan sebab dikhawatiri bila lama-lama kelamaan kita biarkan pada bacaan ini akan ada masalah kepada organ-organ penting kita, terutama di bahagian buah pinggang kita, bahagian mata kita, bahagian otak kita, sebab tekanan darah yang tinggi akan menyebabkan pressure yang kuat ataupun tekanan yang kuat kepada salur darah kecil yang menyebabkan boleh pecah. Jadi kita tak nak tekanan yang terlampau tinggi berada terlampau lama di pada bacaan ini, Okey? So um harap kita semua boleh ataupun anda semua boleh belajar sesuatu daripada video ini Okay seterusnya adalah pada stage yang kedua ini pada tahap yang agak berbahaya tuan-tuan eh iaitu melebihi daripada 160 sistolik dan diastolik adalah melebihi daripada 100 so ini kedua-dua ini bila melebihi 160 dan 100 iaitu diastolik dia lebih daripada uh, 100 Bacaan ini adalah sangat berbahaya sekiranya anda pada bacaan ini berlebih dan anda cek di rumah dan dan anda dapati bacaan anda ini sudah melebihi ini sekiranya anda memang sudah makan ubat pastikan anda teruskan dan patuh kepada rawatan yang telah diberikan oleh pegawai ataupun doktor yang merawati anda. Okey. Sekiranya setelah makan ubat pun yang telah diberikan oleh doktor dan masih tinggi Okey, masih tinggi pastikan anda segera berjumpa dengan doktor uh, Yang merawat anda supaya tekanan darah ini cepat-cepat Ataupun segera diambil Tindakan oleh doktor untuk menurunkan pada paras yang sepatutnya Kerana bila mana tekanan ini berterusan risiko untuk anda menghadapi strok risiko untuk anda mengalami kerosakan buah pinggang adalah 2 kali ganda tinggi daripada orang yang berada pada stage yang pertama jadi pastikan anda ambil tindakan segera sayangilah organ-organ penting kita kerana Organ-organ yang penting kita seperti buah pinggang, otak kita, um, mata kita sangat kita perlukan untuk tempoh jangka masa panjang untuk kita menunaikan tanggungjawab rutin hidup kita. Okey? Uh, itulah yang kita nak terangkan kepada anda semua untuk sesi video kali ini. Pastikan anda betul-betul memahami ini bagi kita... Aa, buat langkah pencegahan lebih awal. Okey. Antara sebab kenapa pada stage 2 dan stage stage pertama dan stage kedua ini okey tinggi kenapa kebanyakan daripada kita mengalami ini adalah paling ramai disebabkan oleh faktor pemakanan. Yang kedua adalah faktor gaya hidup yang tidak sihat. Gaya faktor makanan adalah disebabkan pengambilan kolesterol yang tinggi yang menyebabkan salur darah kita mula menyempit. Yang kedua faktor yang kedua disebabkan lifestyle ataupun gaya hidup kita yang tidak aktif menyebabkan um, aliran darah kita tidak lancar dan menjadi uh, perlahan hingga menyebabkan salur darah kita pekat, darah yang ada dalam salur darah kita pekat apabila meningkat umur, kemudian mudah ianya membeku di bahagian lapisan-lapisan lemak yang telah terbentuk di dalam salur darah kita. So, bila salur darah yang ada didapati di tempat itu ada kolesterol, gumpalan kolesterol, mendakkan kolesterol di dinding dalam salur darah itu Apabila meningkat usia, kita punya kepekatan darah akan meningkat dia akan mula membeku, membuat satu lapisan di bahagian kolesterol itu dan menyebabkan apa halangan di bahagian salur darah itu. Jadi oleh yang demikian, kita sarankan kepada anda semua yang menonton video ini yang menggunakan mesin Andon ini supaya sentiasa mengamalkan langkah-langkah pencegahan dari awal. Sebaiknya pastikan paling kurang satu rumah ada satu set andon ini bagi kita mengelakkan uh, risiko tekanan darah yang tidak terkawal terjadi dalam kalangan ahli keluarga kita. Okey, saya rasa itu sahaja untuk penerangan kita. Kita akan bertemu pada video yang seterusnya. Uh, harapkan anda semua dapat manfaat daripada video ini. Sekian, Assalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh.